Ini dia, tu dia, tengok tu. Dua bang, eh? Dua. Ini orang pun mau. PJ. They have the food court and then the food. Eh? Yes, we are inside the food court. Oh. Actually, yeah, for record. Kilo record. Please, sir. Toast. Padu. Okey ah. Okey, kita ada dekat Shawarma, kedai beliau dekat Medan Sierra MPAJ. So kalau korang nak support, korang boleh pergi ke Medan Sierra tu. Jumpa dengan Mister Junior Usai. Alright. Share, like, subscribe. Jangan lupa.